Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Saya kini berada di Perpustakaan Sultan Ismail Johor Bahru yang mana sedang berlangsung pada ketika ini program cuti sekolah yang merupakan inisiatif daripada Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB. Jadi untuk memperkatakan lebih lanjut mengenai program yang berlangsung ketika ini, apa kata kita terus bersama dengan pustakawan Perpustakaan Sultan Ismail iaitu Tengku Tarmizi Tengku Aziz. Baik, terima kasih bersama kita Tengku Tarmizi. Jadi boleh perincikan mengenai program cuti sekolah yang dilaksanakan oleh MBJB pada ketika ini? Okey, untuk makluman semua, untuk program cuti sekolah kita telah laksanakan bermula pada 4 Jun iaitu bermulanya pertandingan mewarna Loving Fist Art Competition yang dianjurkan secara kerjasama dengan International Women Fist Group. Dan seterusnya program pada hari ini kita laksanakan bengkel pointillism di mana kita tengok sekarang ni kanak-kanak sedang melaksanakan tugasan yang diajar oleh tenaga pengajar lah. Pada keesokan harinya pun kita ada beberapa program seperti bengkel cupcake dan bengkel sandwich dan membuat sandwich dan roti jala. Dan pada hujung minggu ini MBJB pun ada mengadakan car free day dan kita pihak Pertakaan Sultan Ismail juga menyertai program itu dan kita laksanakan aktiviti Liga Kampung di mana masyarakat boleh menyertai pertandingan-pertandingan tradisional lah, seperti dam haji, congkak, batu seremban, ada dam ula and dam, ada apa ni, balintin tu, bola balintin dan sebagainya. Dan pada hari tersebut pun kita ada buat aktiviti craft untuk mencanting batik juga. Ya. Jadi Tengku Tarmizi boleh nyatakan juga apa sebenarnya objektif program ini diadakan ya? Ya, objektif utama ialah kita salah satunya ialah untuk mengisi program-program mengisi waktu cuti sekolah sebenarnya. Ya. Dan pada masa yang sama kita juga mempromosikan lagi Perpustakaan Sultan Ismail mana kita sebelum ni kita telah tutup untuk membuat penambahbaikan atau menaik taraf dan sekarang ni kita dah buka balik kembali kepada komuniti, kepada masyarakat dan kita jemputlah semua untuk hadir ke Perpustakaan Sultan Ismail lah. Okay. Jadi bagaimana pula dengan sambutan daripada ibu bapa dan juga para pelajar? Kalau kita tengokkan pada 4 Jun hari itu untuk pertandingan mewarna, alhamdulillah kita menerima hampir 200 penyertaan secara bersemuka dan atas talian kita dua medium. Dan untuk aktiviti craft batik pun kita menerima hampir 100 penyertaan juga. Dan aktiviti itu daripada hari ini pun kita boleh tengok. So setakat ni alhamdulillah bilik seminar kita ni penuh lah dengan penyertaan daripada semua lapisan umur lah kalau kita tengok. Jadi akhir sekali Tengku, jadi apa harapan Tengku lah bagi pihak MBJB? Kalau harapan saya lebih mengharapkan masyarakat orang kata mengambil peluang untuk menggunakan perkhidmatan yang disediakan MBJB khususnya Perpustakaan Sultan Ismail lah. Dan sebab kita dah menaik taraf dan memberi keselesaan baru pada masyarakat dan hadirlah kan dan menggunakanlah kan. Kita tak semestinya hadir di sini untuk membaca buku tapi boleh juga untuk satu tempat yang untuk perbincangan atau perjumpaan bersama masyarakat kan. Ataupun kalau nak kerjasama melaksanakan aktiviti pun boleh.
Terima kasih kita ucapkan kepada Tengku Tarmizi Tengku Aziz yang merupakan pustakawan di Perpustakaan Sultan Ismail bercakap mengenai aktiviti cuti sekolah yang dianjurkan oleh MBJB dengan harapan juga semoga ada lagi berbagi berapa hari ini kita luangkan masa dan juga dengan aktiviti yang berfaedah. Ya. Itu sahaja dari kami cerita pagi dari Johor pada hari ini. Saya teruskan dan juga serahkan kembali kepada penyampai di Angka Sapuri.